Setiausaha Agong DAP, Luke Siufok berkata, isu persijilan halal bagi restoran tidak menyediakan hidangan babi dan minuman alkohol tidak wajar dipolemik kerana belum diangkat bagi pertimbangan Jemaah Menteri. Luke yang juga Menteri Pengangkutan berkata beliau maklum kenyataan Teresa Kok berkait hal itu sambil menyatakan apa diperkatakan naib pengerusi DAP berkenaan berkait kebimbangan pemilik restoran bukan Islam. Katanya soal persijilan pastinya melibatkan pindaan kepada beberapa undang-undang sebaik berada di peringkat keputusan kelak. Pada Jumaat, Kok berkata cadangan mewajibkan restoran dan syarikat makanan memiliki sijil halal hanya akan menambah kesukaran operasi perniagaan dan beban kepada perniagaan kecil. Luke ketika mengulas selanjut berkata sebagai ahli Parlimen Seputih menjadi tanggungjawab Kok menyatakan pandangan yang mungkin diperolehi daripada pengundi-pengundinya.